Okey, hari ni kita akan bincang pasal jadual berkala dalam unsur moden. Uh, dalam ah uh, subtajuk 8.2. Okey, dalam 8.2 ni kamu akan belajar pasal jadual berkala dan sifat-sifat dalam setiap jadual tu dan unsur-unsur yang ada dalam tu, okey. So kita tengok kat sini jadual berkala ni bentuk dia dia ada kumpulan dan juga kala. Okey, yang berwarna biru tu dia adalah bukan logam. Ha, termasuk kat situ hidrogen, lepas tu ujung sana C P H E A R tu dekat gan apa kumpulan 18 tu ha, itu semua adalah gas nadir. Okey. So, yang warna kuning pula adalah logam dan separuh logam dia adalah yang berwarna merah. Okey. So kalau kamu tengok dekat sini nah, terus menegak dalam jadual berkala unsur moden disebut dengan kumpulan. Jadi terdapat sini 18 kumpulan dalam jadual berkala unsur moden. Okey. So dia ada daripada kumpulan 1 sehingga kumpulan ke-18. Macam mana kamu nak tahu dia adalah kumpulan? Okey, so nanti kita akan belajar pula lukis um, setiap unsur ni punya petala. Jadi petala yang uh, elektron yang duduk dalam petala terluar sekali tu akan menentukan dia punya kumpulan. Jadi kalau kat sini kita tengok kumpulan pertama. Kumpulan pertama uh, dia adalah ahli-ahli kumpulan pertama iaitu logam alkali adalah hidrogen, litium, natrium, kalium rubium, apa cesium dan juga thorium. Okey, so itu adalah kumpulan pertama. Maksudnya kat sini dia ada 18 kumpulan. Okey, dia ada kumpulan ketiga sampai ke 12 tu pula dia adalah kumpulan unsur peralihan. Maksud unsur peralihan peralihan ni adalah peralihan antara dia kepa, daripada logam, dia mula nak bertukar-tukar sikit. Lama-lama bertukar kepada separuh logam sampailah dia bertukar kepada bukan logam lagi okey dia tukar jadi gas lah okey so kita tengok dekat sini kumpulan pertama dikenali sebagai kumpulan logam alkali okey yang kedua pula adalah logam alkali bumi okey so yang nombor 17 adalah kumpulan halogen aya itu apa tu? Florida, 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 Florida Bromida, Idida, apa? Etida dan Tesapon. Ha, tak nampak. Okey, tahu kamu tengok lah sendiri. Dan uh, yang ke-18 pula adalah kumpulan gas nadir. Jadi dalam dalam tajuk ni saya harapkan awak kena tahulah uh, apa itu logam kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 17 dan kumpulan 18 itu yang kamu kena ingat kumpulan logam logam alkali bumi halogen dan juga gas nadir ha itu sajalah yang selalunya kita nak belajar pun okey so selain daripada kumpulan ya, kita juga hmm, jadual kala ni juga menggunakan kala okey kala yang merujuk kepada unsur yang disusun dalam baris mengufuk ada dapat tujuh kalor dalam satu jadual unsur moden. Jadi kat sini kita tengok nak kalor pertama adalah hidrogen dan juga helium. Okey. Ha, yang kalor kedua pula adalah lithium dengan beryllium. Okey. Dan semua sampai ke ujung sama sampai ke neon tu itu adalah dalam kalor yang kedua. Jadi kat sini ada berapa kalor? Ada tujuh kalor. Ha, selain daripada tu, kita tengok dekat sini ada juga siri lantanida dan juga siri aktinida Okey. so ni di bahagian bawah jadual berkala um, unsur moden ni dia terdapat dah dua siri unsur yang nombor proton dia 57 hingga ke 71 dan 89 hingga ke 103 yang diletakkan secara berasingan sebab dia adalah daripada siri yang lain Okey, itu sebab dia diasingkan dalam jadual berkala di atas. Lantanida dan juga aktinida. Okey. So ini yang basic yang kamu kena kamu tahu. So dalam unsur pula dalam jadual berkala, dia akan bagi macam dekat hidrogen tu kan. Dia tulis situ satu H hidrogen dan satu. Okey. Satu itu menunjukkan nombor proton. H tu pula adalah simbol macam kita tengok nak oksigen simbol dia O kan. sama samalah ini untuk hidrogen dia punya simbol adalah H. Okey. Pastu dia bagi situ nama sebenar kecil sikit ataupun nama unsur dia dan satu itu adalah jisim atau relatif. Jisim um oh, apa jisim uh, atom satu atom hidrogen tu berat dia banyak mana. Okey. Okey. So kita teruskan lagi kepada slide seterusnya. Okey, so kat sini dia kata sini ha, macam cikgu cerita tadi terus menegak dalam kumpulan berkala moden disebutkan kumpulan macam cikgu habaq tadi kumpulan dan daripada kumpulan 1 sehingga kumpulan 18. Okey. Seterusnya kala pula dia kata situ merujuk kepada unsur yang disusun dalam baris mengufuk. Jadi terdapat 7 kala. Pun sama dah cikgu dah Terangkan tadi. Okey, so ini adalah siri lantanida dan juga actinida. Okey. Seterusnya, kita pun tengok sini jadual berkala bodet. Sama juga model ke tak moden ke? Okey, sama juga. Berentasi kala dari kiri ke kanan. Daripada kiri ke kanan kamu, sifat kimia dan sifat fizik dia, uh, unsur tu akan berubah secara beransur-ansur. Uh, maksudnya macam mana? Okey. Kalau di sebelah kiri dia sifat logam dia adalah tinggi, ke sebelah kanan dia sifat logam dia akan semakin berkurang. Jadi, kalau kamu tengok sini ya, sifat logam berkurang dan sifat bukan logam akan meningkat. Maksudnya daripada kumpulan 1 ke kumpulan 18, kumpulan 1, 2, 3 tu dia punya sifat logam lebih tinggi, kumpulan 12 13 14 15 tu dia dah semakin kurang. Ha, dah sampai satu tahap dia dah hilang sifat logam dia. Ha, itu adalah sifat kimia dia. Okey, perubahan sifat oksida. Sifat oksida daripada oksida bes kepada uh, oksida asid. Ha maksudnya pada kedudukan pada kumpulan 1, 2, 3 tu dia lebih bersifat alkali tapi semakin dia menuruni dia bergerak ke arah kanan tu sifat dia adalah oksida asid sekarang jadi sifat kekondisian arus juga apabila sifat logam dia tu dah semakin kurang sama lah juga dengan sifat kekondisian arus elektrik juga akan semakin berkurang maksudnya kalau kumpulan 1, 2 dan 3 tu arus elektrik boleh mengalir dengan lebih baik tapi bila dah masuk semakin belakang daripada ataupun ke kanan aa, meren, apa jadual perkara tu dia punya sifat konduksi arus elektrik tu akan berkurang maksudnya kuralah pengalir elektrik sampailah sifat dia menjadi penebat penebat tu apa ha, tolong jawab kat cikgu dalam soalan untuk keyword kali ini okey penebat penebat tu apa dia sifat dia apa okey seterusnya kita tengok pula prinsip susunan unsur dalam jadual berkala unsur moden jadi unsur disusun mengikut tertib menaik dan menaik nombor proton dari kiri ke kanan dari atas ke bawah okey apa yang disebut sebagai kiri ke kanan atas ke bawah okey sana cikgu nak balik kepada jadual berkala kita tadi macam ni, hidrogen. Hidrogen, nombor proton dia satu. Di kumpulan pertama. Lepas tu, kumpulan kedua, kita tengok situ adalah lithium. Okey. Okey, so kita besarkan ni sikit. Okey. So, dekat sini, nombor satu, kumpulan dia adalah hidrogen. Sorry. Yang kedua, kumpulan dia adalah helium. Ha, uh, tapi nanti kita tengoklah lukisan dia Ha, kita tahu lah pasal apa dia duduk dekat kumpulan 18. Okey, seterusnya kumpulan okey. Kumpulan ke pertama. Dia susulan tadi 1, 2. Sekarang litium pada kumpulan 1. Ah, ha, sebab apa? Sebab elektron di petala teluk dia hanya ada 1 Jadi, litium ni dia masuk dalam kumpulan 1. Okey, beryllium pula diduduklah duduk dalam kulon Maksudnya um, susunan unsur ni menggunakan nombor proton. Jadi nombor proton tu disusun daripada kiri ke kanan menggunakan apa? Menundangkan kumpulan dan juga kalau okey. So kita teruskan lagi. Okey. So seterusnya kita tengok pula nombor proton ditakrifkan dengan satu, sebagai satu atom uh, bilangan proton yang terdapat di dalam nukleus okey atom yang duduk di tengah-tengah tu okey bilangan atom dia kata situ adalah proton adalah bilangan atom uh, proton yang terdapat di dalam nukleus. okey seterusnya kita sambung pula kita tengok susunan elektron Okey, susunan elektron. Ha, ini yang cikgu nak cerita kat kamu. Macam mana kita boleh tahu dia tu daripada kumpulan mana. Okey, yang pertama. Atom neutron. Ha, uh, neutral. Sorry nak. Atom neutral adalah bila bilangan proton mestilah sama dengan bilangan elektron. Okey, let's say kata proton tu dua. Jadi elektron dia juga akan jadi dua. Okey, elektron Elektron pula. Dia disusun mengelilingi nukleus dalam petala elektron. Jadi kalau awak tengok dalam susunan petala di sini, yang warna hitam itu itu adalah elektron. Okey, seterusnya kita tengok tu dia memenuhi petala terdekat dengan nukleus dahulu. Jadi merah dengan biru tu adalah nukleus dan juga proton. Okey, yang paling dekat dia tu petala yang terluak sikit tu yang ada dua biji elektron. Ha, itu adalah petala pertama. Lepas tu kita tengok petala kedua dia yang ada lapan biji elektron. Dan petala paling luar untuk sodium ni dia ada satu elektron. Okey, jadi memenuhi petala jadi kalau kamu nak tengok dekat sini, kalau kita tengok petala ni kita boleh tahu yang pertama dia punya kumpulan. Okey, sodium ni dia duduk dalam kumpulan satu. Asal pun cikgu duduk dalam kumpulan satu? Sebab elektron last dia, petala last dia tu satu. Jadi dia duduk dalam kumpulan satu. Aa, elektron terakhir dia tu adalah satu, dia duduk dalam kumpulan satu. Dia duduk dalam kalor ke berapa? Kalau kita tengok sini, petala. Yang warna ring warna biru tu, aa, ring itu dipanggil sebagai petala dia ada tiga petala sini. Satu, dua, tiga. Jadi, dia duduk dalam kumpulan kala kedua. Eh, ketiga, sorry. Kala ketiga. Okey, nanti kita akan belajar macam mana cara nak susun elektron masuk dalam petala. Okey, so memenuhi pen... Jadi elektron hanya dapat diisi Dalam petala baru Apabila petala sebelumnya telah diisi So dalam sodium ni Mula-mula kita kena isi petala pertama dulu bagi cukup. Dalam petala pertama tu hanya dua elektron saja boleh bubuh. Tak boleh bubuh lebih daripada dua. Okey, jadi selebihnya kita kena tolak pi ke petala kedua. Okey, petala kedua hanya boleh isi 8 biji saja elektron. Tak boleh lebih. Kurang tak apa. Okey. Ha, jadi isi lebih. Kata ada lagi lebih dia lebih lagi daripada 8 tu kita tolak ke petala ketiga jadi balon balon dah balon lah elektron yang tinggal tu satu kita letaklah di petala ketiga ha, itu cara kita nak susun elektron dalam unsur okey so kita tengok kat sini contoh dia ya okey susunan elektron di sekeliling nukleus okey so nukleus di tengah-tengah Lepas tu ada petala pertama aa, 2 Dua elektron Petala kedua Lapan elektron Dan ke, petala ketiga adalah Lapan elektron aa, Ataupun kita selalu susun Dua lapan lapan Boleh juga okay. So kita tengok macam mana cara dia nak susun Okey, kita baca cikgu bagi contoh dekat sini. Susunan elektron atom sulfur. Okey, sulfur dia punya nombor proton dia adalah 16. Okey, so kalau kamu tengok ke sini, proton nilai proton mesti sama dengan nilai elektron. Jadi kalau proton 16, elektron pun nilainya 16 juga. Jadi elektron itulah yang kita akan isi dalam petala. Okey. So 16. Kita kena isi elektron ke dalam petala pertama. San ingat cikgu cakap tadi, Petala pertama hanya boleh isi dua biji elektron saja. Jadi, daripada enam belas kita ambil dua saja. Jadi tolak situ dua kita lukis dalam petala kat tengah tu kita letak dua. Boleh tak kita letak dekat-dekat? Boleh, tapi kita sepatutnya diajar saya ajak kamu kita kena letak dia bagi dia seimbang kiri dan kanan. Okey. Selepas tu kita ada enam belas tolak dua kita tinggal balance berapa? Empat belas betul tak? Empat ha, belas kita nak bubuh pula ke petala kedua. Di petala kedua kita hanya boleh isi lapan. Okey jadi kita bubuh lapan saja isi dia. Dua, empat, enam dan lapan. Kita susun supaya dia dalam bentuk yang seimbang. Sekarang petala kedua, eh, pertama dan kedua dah diisi. Dua campur lapan dah tinggal sepuluh. So yang baik baki yang tinggal adalah Enam, betul tak? Okey, jadi baki enam tu kita terpaksalah letak dia di petala yang ke tiga. So, kita letaklah enam elektron tu. Ha, susunlah secara seimbang. Macam dalam gambar aja, kan? Okey, so petala terluang dia akan kita letak situ enam belas. Jadi, kalau awak kira balik cukup tak semua enam belas biji elektron? Cukup kan? Ha, tapi susunan dia ikut petala tu mesti 2, 8, 18. Okey, so sekarang kita nak tengok pula selepas dah disusun, kita bolehlah tahu dia punya kumpulan dia dan juga color dia. Jadi, dalam cerita, dalam soalan ni, kita tahulah yang sulfur tu dia adalah dah duduk dalam kumpulan 6. Okey, sebab apa? Sebab petala keluarnya adalah dalam keadaan dia duduk dalam rings yang apa dan elektronnya adalah bilangan 6. Lepas tu dia punya kalau kalau dia kalau dia adalah 3. Sebab apa 3? Sebab ada 3 petala yang diisi dengan elektron. Okey, so jadi kalau 3 sama juga dengan bilangan petala. So, bila kita dapat lukis susunan elektron ni dalam petala, kita dapat tahu sifat dia, kumpulan dia. So, okay. dan juga kita boleh jumpa dan kita boleh tahu dia punya color dia. So, bila kita dah tahu kumpulan dan color dia, kita boleh tahu lah sifat dia sama dia sama ada dia logam, bukan logam ataupun gas nadir. Okey. Okey, so seterusnya. Ah, panjang sikit tajuk ni noh. Okey, susunan elektron duplet dan juga octet Apa yang dinamakan susunan elektron duplet? Susunan elektron duplet ni ya dia susunan elektron yang stabil. Ingat tu yang stabil yang mempunyai dua elektron pada pertala pertama. Okey. So dekat sini dia tunjuk contoh dia adalah helium. Okey. Hidrogen ada satu saja. Jadi dia bukanlah elektron yang stabil sebab dia tak cukup satu. Tapi hidrogen ah helium ni sorry helium ni dia mempunyai dua elektron di pertala pertama pertama dan dikenali sebagai duplet. Okay duplet. Okey. So bila tengok ni pertala pertama hanya boleh isi dua saja. Itu sebab kita kata dia stabil dengan susunan elektron duplet. Okey. Yang sebelah dia kita tengok situ susunan elektron oktet susunan elektron oleh tag pula ialah susunan elektron yang mem, yang stabil dan mempunyai 8 elektron pada petala terluar. Okey. So kat sini kita tengok ah petala kedua dia <coughs> dia mempunyai elektron yang cukup 8. ah ha, cukup 8 maksudnya dia stabil Dia tak kurang ataupun ha, Tak lebih, lebih memang tak boleh lah Tapi dia tak kurang Itu yang dipanggil sebagai elektron ok Kalau kita tengok contoh tadi, ha, dia tak ada keseimbangan oktet ataupun duplet. Pasal apa? Sebab sulfur dia ada dua elektron yang tak cukup di petala yang paling luar. Jadi dia bukanlah oktet. Okey, faham tak? Sebab apa? Sebab dia punya elektron di petala paling luar tu tak cukup 8. Okey, dia kurang 2. Okey. So, seterusnya kita tengok pula pembentukan ion positif dan juga ion negatif. Okey, jadi kebanyakan atom dia mempunyai susunan elektron yang tak stabil. Kebanyakan elektron memang tak stabil. Jadi, atom-atom ni akan cenderung untuk membentuk susunan elektron yang lebih stabil. Jadi, atom neutral membentuk ion melalui pendermaan elektron pada petala terutama kepada atom lain ataupun diterima elektron pada petala terluar daripada atom itu. Apa maksud dia kat sini? Kalau atom tu dia punya uh, elektron pada petala terluar dia tu kurang satu... dia akan menjadi sifat sebagai menerima elektron. Maksudnya dia akan terima elektron daripada luar. Tapi kalau kata dia punya petala teluak dia tu kurang atau sama ada dia dapat dia ada satu, dua atau tiga ha, dia tak boleh panggil elektron lain masuk untuk derma kat dia tapi dia yang kena derma keluar atau dia derma elektron dia kepada orang lain ha, itu maksud dia, cikgu ulang lagi sekali nah. kalau atom tu dia adalah atom penderma elektron di petala teluak dia, dia ada bilangan elektron yang kecil. Contoh dia satu, dua atau tiga. Jadi satu, dua atau tiga ni, kita tak boleh ambil elektron lain masuk kat dalam tu sebab terlampau banyak. Uh, nak, kalau nak tambah pun, uh, kalau satu kita nak kena tambah kata tujuh. Atau kalau dua nak tambah dengan enam. So tak boleh. Jadi, <coughs> kalau elektron tu dia ada satu, dua atau tiga, dia punya sifat adalah sifat penderma. So dia baiklah. Dia akan ambil dia punya elektron dan derma kepada atom lain. Okey, ataupun unsur lain. Ha, tapi kalau atom tu jenis yang menerima elektron ni dalam petala teluk dia dia kurang. Dia kurang let's say kata dia ada 7 biji saja elektron, dia kurang lagi satu untuk capai octet Jadi dia akan terima elektron lain masuk ke dalam tala dia untuk mencapai octet. Apa dia pencapaian octet? Untuk mencapai dia stabil, maksudnya elektron dia cukup semua lapan. Okey, ataupun katalah dia punya elektron last ni macam kita tengok sulfur tadi 6. Okey, 6 tu kan. Ha, dia kurang lagi berapa? Dia kurang hanya lagi 2 elektron. Jadi dia akan menerima elektron di daripada unsur lain. Ha, yang itu pula dia punya sifat apa ya? Atom yang menerima elektron. Okey. So kat sini hari ini adalah bagi mencapai ha, macam cikgu kata tadi lah untuk mencapai susunan duplet ataupun oktet. Contoh dia macam oksigen. Oksigen dia O negatif. Bila O negatif maksudnya dia kurang satu. Okey. Dia kurang satu So dia punya sifat dia akan bagi dekat kawan dia. Okey, macam hidrogen, oh sorry, uh, dia kurang satu dia akan dia lebih satu jadi dia bagi kat kawan dia. Jadi dia dalam keadaan negatif. Tapi kalau hidrogen, dia sifat dia adalah positif. Satu. Okey? Jadi dia akan harap orang akan derma kat dia untuk dia capai octet sebab hidrogen dia satu. Dia tambah satu lagi saja elektron, dia dapatlah Dua elektron di petala lah, Jadi, dia masuklah dalam susunan elektron yang du, duplek. Yang lebih stabil. Okey? Kalau tak faham juga, uh, message cikgu, cikgu terang balik. Okey? Uh, tolonglah. Bagi faham. Wajib faham. Okey. Okey, so. Uh, macam cikgu catat lagi lah. Susunan oktet dan juga susunan duplek. Jadi, dia nak bagi dia dalam keadaan yang lebih stabil. Dia kena tambah elektron kalau ataupun kalau dia nak lagi stabil dia kena kurangkan elektron yang ada dalam petala terluar dia okey so seterusnya kita tengok ni pembentukan ion positif dan ion negatif apabila sesuatu atom menerima atau menerima elektron atom itu menjadi zarah bercas iaitu ion jadi ion positif dia adalah atom logam yang menerima elektron kalau ion negatif pula dia terbentuk apabila atom bukan logam menerima elektron. Ion positif ataupun atom logam ni kebanyakannya adalah duduk di bahagian kumpulan 1 dan kumpulan 2. Macam natrium, magnesium. Sifat dia adalah positif. Okey. Dan ion negatif ni kebanyakannya adalah bersifat negatif. <coughs> dia duduk dekat belakang. Dia duduk dekat belakang. Uh, dalam uh, apa jadual berkala uh, contoh dia sulfur oksigen ha uh, apa dia klorida uh, itu semua adalah dalam atom bukan logam okey seterusnya kita tengok sini pula ha uh, ni yang cikgu tunau sini pembentukan ion positif magnesium 2 positif okey kita tengok sini magnesium kan magnesium nombor proton dia adalah 12 jadi bila 12 kita akan susun elektron dia. Petala pertama 2. Okey jadi 12 tolak 2 tinggal 10. Petala kedua dia kita isi 8. 2 tambah 8 10 tolak 2 tinggal lagi balance 2. 2 ni kita tak boleh letak situ dan, dan magnesium atau magnesium ni dia tak stabil. Sebab dia ada 2 atom lebih. Dia tak duduk dalam keadaan oktet. Okey. Jadi dua ni kalau kita nak masuk ke elektron lain masuk ke dalam atom magnesium tak boleh sebab terlampau banyak nak kena tambah ha, kalau dalam atom magnesium ni kita nak kena tambah sampai 6 tak boleh jadi dua biji yang di, di akhir petala tu ok dua biji akhir tu kita apa atom magnesium ni akan derma dia akan derma dua elektron lain maksudnya dia ambil buang elektron tu ok tinggailah dia dapat dia duduk dalam ion magnesium. Ion magnesium ni nilai dia adalah 28. Okey, 28. Jadi petala telur dia adalah uh, nilai dia adalah 8. Ah ha, nilai 8 ni dia nak tunjukkan apa? Menunjukkan dia duduk dalam keadaan oktet yang stabil. Jadi, lepas tu kita tengok nah dia letak dalam hubungan dan 2 positif jadi kalau kita tambah juga lah dua positif dan ditambah dengan elektron dalam petala, still juga dia dapat dua belah. Betul tak? Ha, cumanya sekarang, mula dia dalam bentuk atom, sekarang dia bentuk dalam dia duduk dalam keadaan bentuk ion. Okey? Okey. So ingat lah, kalau dia lebih dua, dia macam dia kurang sangat elektron dia kat luar tu, dia kena dermakan. Okey? Okey, so sekarang kita tengok nah. Okey, ha ni jadual berkala je. Kita tengok pula untuk klorin. Klorin ni dia punya sifat kalau kita tengok dalam jadual kelala, dia duduk dekat bahagian 17. Sifat dia adalah bukan logam. Klorin, nilai klorin adalah 17. 2 tambah 8, 2 tambah 8, tambah 7. Jadi 17. Jadi kita ambil lah 17 ni, yang nilai atom dia ni, sama jugalah dengan nilai Uh, atom ni samalah juga nilai dia dengan nilai elektron. Jadi kita susun masuk dalam petala. <coughs> petala pertama boleh isi dua biji saja iaitu dua. Petala kedua kita isi lapan. Jadi dapat lapan belas dan last kali petala telas tu adalah tujuh. Okey, untuk sampai oktet kita kena perlu berapa? Satu saja lagi elektron. Betul tak? Jadi sifat klorin ni dia akan terima satu elektron. Kalau kita nak buang banyak sangat Jadi kita nak tambah satu gi Just nak satu gi Just supaya dapat octet Jadi dia akan terima satu elektron Dan dia boleh terhasilah uh, Terhasil Terhasilah ion klorida Dalam keadaan yang lebih stabil Ataupun duduk dalam keadaan octet ha, Macam ni ya Tengok dia susun 2, 4, 6, 8 Tolak satu Jadi tolak satu Cuba kita ambil balik ni aa uh, kita kira balik 288 tu sama juga dengan 18 betul tak kita tolak balik dengan 1 dapat tak 287 iaitu 17 cuma sekarang kita nak dia duduk dalam keadaan octet okey seterusnya ha sama lah ni okey oh sama sini sajalah uh, apa dia nota cikgu nah, nanti cikgu bagi latihan cuba buat tak tahu pm cikgu cikgu ajak balik tolonglah bagi faham Okay, sekian terima kasih. Assalamualaikum. Bye.